بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Hai, Assalamualaikum. So, hari ni aku nak buat tutorial pendek je. Mungkin video ni pun pendek je. So, tutorial hari ni mudah je. Aku nak ajar korang macam mana bila korang masukkan USB dalam laptop, dia akan bunyi music yang korang nak. Kan selalunya kan kita bila cucuk USB, dia bunyi tip. Bila buka, tini. Okay, so tutorial ni untuk Windows eh. Kalau untuk macOS, aku tak tahu macam mana. Sebab aku tak pernah pakai macOS. Benda ni boleh pakai lagu apa pun korang nak. Mungkin korang nak pakai sounds yang korang suka. Macam anime punya sounds ke. Ataupun sound effect ke. Apa-apa je. Benda ni tak penting pun. Kalau korang nak pakai, korang pakai lah. Kadang-kadang macam seronok-seronok je nak pakai dekat desktop kita. Ataupun nak pakai dekat laptop kita kan. So boleh, kalau siapa yang nak buat, jom ikut tengok macam mana cara nak buat dia. Okay, so first kali kita record dulu apa yang kita nak cakap. Ataupun kalau tak nak record pun, kita boleh pergi dekat Google, YouTube ke apa ke, cari yang kita nak kan. Okay, contoh aku nak record. Jadi aku akan record. Bismillahirrahmanirrahim. Okay tak? Bismillahirrahmanirrahim. Aku tak nak terlalu lambat sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi betul dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, okay, okay. Next, aku nak cakap Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tengok. Alhamdulillah. Lambat sangat. Okay, sekali lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, so aku akan pakai number 34 ke 36. So, sekarang ni aku akan delete dulu number yang aku tak nak pakai. 33 tak nak. Okay. Sekarang ni, file ni, bila kita buka, okay, kita tengok dulu file ni, 34 ke 36 ni, dia file jenis apa. So, buka kat properties. M4A. Okay, so pilih M4A, kita kena tukar aku dulu kepada WAV lah. Tak kisahlah MP3 ke M4A ke, kita kena tukar dulu kepada WAV. Sebab yang tu syarat dia untuk nak guna buat voice tu, memang kena guna WAV punya file. So sekarang ni macam mana kita nak tukar file kita daripada MP3 ke WAV ataupun M4A ke WAV. First kali kita buka dekat Google, kita tulis, tengoklah file korang tu jenis apa. Kalau file korang tu jenis M4A, korang boleh tekan M4A to WAV converter. Kalau tak tulis converter pun tak apa. Okay, so tekanlah mana-mana yang korang nak, M4A ke. Kalau korang MP3, korang cakap MP3. Kalau korang M4A, korang cakap M4A, okay? Okay, so tadi kita nak pilih number 34 dan 36 kan? So kita buka dekat file recording tu, kita pilih number 34. Lepas tu dia dah okay. Kayaknya kita dah masukkan ke WAV, convert now. Okay, bila dah convert, tunggu jap. Okay, sekarang ni dia bagi kita download. So kita download number 34. Convert sekali lagi. Add file. Kita nak convert 36. So kita convert to WAV. Convert now. And then kita download. Okay, so kita dah download. Kita buka dekat file download tu. Okay, and then kita buka recording ni. Kita rename lah. Senang sikit tengok. Bismillah. Dengan rename. Yang ni Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alright. Okay, sekarang step yang untuk kita nak letak lagu dekat dalam tu, okay? So, first kali kita pergi dekat control panel. Kalau dekat desktop ada control panel, tekan dekat desktop. Tapi kalau tak ada, boleh search dekat sini, control panel. So, boleh buka. Lepas tu, sekarang ni pergi dekat hardware and sound. Kita pergi dekat sound. So, dia akan keluar macam ni lah, kotak dia. Kotak dia akan keluar macam ni lepas kita tekan sound. So, apa yang kita kena pergi? Kita pergi dekat sounds. Lepas tu, kita cari device connect dengan device disconnect. Okay, cari device connect, device disconnect. Dua ni, okay. Macam mana nak cari? Scroll dalam 1, 2. Device connect, device disconnect. Okay, dah jumpa. So, sekarang ni tekan dekat device disconnect. Lepas tu, kita tekan browse. Okay. And then, pergi dekat file yang kita download tadi tu. Okay, kita letak apa? Bismillah. Device disconnect dia. Okay. Lepas tu, kita test lah, dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, gitu. Okay. And then, dah ni, kita tekan device disconnect pula. And then kita browse. Kita pergi dekat download. Kita letak Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, gitu. Okay. So, bila dah buat ni, jangan lupa tekan apply. Okay. And then dah apply, okay. So, boleh try lah kalau nak try. Kita tengok eh. Okay, aku cuba masukkan USB. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, cepat tu aku cuba keluarkan USB balik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, syukran.
Itu saja video daripada aku. Thank you so much. Kalau korang rasa macam berguna, bolehlah korang like. Lepas tu korang guna dan boleh share dekat orang. Lepas tu boleh komen kat bawah. Kalau korang ada soalan ataupun korang ada apa-apa tutorial yang korang nak minta aku buat, boleh. Okay? Komen je kat bawah. Okay, bye. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe. おい、おい、おい。上に上がりゃ関係ねえ。